Dua lelaki tempatan dipercayai terlibat dengan sindiket pengedaran dadah sejak sebulan lalu berjaya diberkas. Suspek berusia 27 dan 33 tahun itu ditahan di dua lokasi berasingan di kawasan Sungai Dua dan Butterworth, kini direman 7 hari. Dalam pada itu, polis turut merampas 352 ketulan mampat disyaki ganja seberat 345 dan 4 kilogram bernilai lebih RM800,000. Dadah yang diseludup dari negara jiran untuk pasaran tempatan itu ditemui dalam kenderaan suspek ketika ditahan di Patawat. Kesemua dadah yang dirampas ini, tuan-tuan dan puan-puan, dianggarkan boleh digunakan oleh pengguna dadah ini, boleh menampung seramai 690,800 orang pengguna untuk jumlah dadah yang kita rampas ini. Dan untuk ujian saringan urin kedua-dua mereka ini, kedua-duanya positif. Yang seorang positif meth, yang seorang positif meth dan morfin. Tiga buah kereta mewah yang digunakan untuk kegiatan berkenaan turut disita. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.